Kisah sudah padam dari kita Selagi tidak disampaikan Ia akan padam bersama masa Ayo kita bersama-sama Kita sampaikan kisah sejarah Agar tetap tinggal oleh penerus kita Membongkar kisah sejarah Satu amanah, satu semangat bukan... Bismillahirrahmanirrahim Bersua lagi dalam membongkar kisah sejarah dan kisah kali ini ialah Bumi Putra Asli Sarawak. Seperti apakah kisah ini? Mari sama-sama kita saksikan. Sebelum orang Cina dan Melayu datang mendiami Sarawak, telah ada orang-orang yang diam di negeri itu dan mereka itu bolehlah disebut Bumi Putra Asli Sarawak. Bumi Putra Asli di Sarawak itu ialah orang-orang suku bangsa yang disebut namanya orang ukit, orang bukitan, orang penan dan orang dayak. Orang ukit itu banyak pula pecahan puak-puaknya dan berbagai-bagai pula namanya. Semua puak-puak suku bangsa yang disebutkan ini ialah orang liar dan diam dalam hutan. Lain daripada puak-puak yang disebutkan itu, bumi putera asli Sarawak yang lainnya ialah orang-orang suku bangsa yang disebut orang Kayan, Kenya, Kenawit, Kedayan, Bisaya, Kelabit, Murut, Melanau dan orang Iban. Semua suku-suku bangsa itu, suku bangsa orang Iban itulah yang lebih ramai di Sarawak. Orang Melanau Kedayan dan Bisaya itu ramai yang beragama Islam. Antara orang Melanau itu ada pula yang beragama Kristian dan sebahagian kecil sahaja daripada orang Melanau itu masih pagan jahiliah. Tiada mempunyai apa-apa agama melainkan mempunyai kepercayaan animisme iaitu percayakan semua benda termasuk gunung, bukit, busut pokok kayu, sungai, hutan dan sebagainya ada roh dan nyawa masing-masing. Orang -masing. yang masih jahiliah itu disebut namanya Orang Liko. Pada masa ini, tiga perempat daripada semua penduduk negeri Sarawak itu terdiri daripada orang Iban dan Melanau. Batang kayan dan kenyah yang ada di Sarawak itu asalnya datang dari tempat lain dalam Kepulauan Melayu, Indonesia sekarang, dan haruslah mereka datang dari tanah Bugis. Dan setelah mereka datang ke Sarawak, lalu mendiami lembah batang kayang, batang beram dan batang rejang. Orang kayan dan kenyah itu suka mencacah badan mereka dengan berbagai-bagai rupa gambar. Anak-anak mereka dari kecil lagi cuping telinga mereka dilubangi dan digantungkan dengan gelang-gelang timah atau tembaga yang berat-berat hingga cuping telinga itu lanjut, kadang-kadang lanjut sampai ke bahu. Orang kaya dan kenyah itu tahu membangunkan runyah, tempat kediaman mereka, serta mempunyai aturan hidup dan adat resam mereka sendiri. orang kayan itu pandai menempah besi dijadikan alat perkakas dan senjata. Dan besi tempaan orang kayan itu memang terkenal di Sarawak. Mereka, laki-laki dan perempuan bertabiat sangat bengis kepada musuh mereka. Adapun orang Melanau itu ramai mendiami tempat-tempat di antara Tanjung Kedorong dengan Kuala Rejang ada antara ahli kaji purba yang mengatakan bahawa orang Melanau itu ialah cabang daripada bangsa Kayan. Bahasa dan adat resam orang Melanau itu hampir serupalah dengan bahasa dan adat resam orang Kayan. Tetapi sekarang ini, Bahasa dan adat resam orang Melanau itu banyak bercampur dengan bahasa dan adat resam orang Melayu kerana mereka telah bercampur baur dan nikah kahwin dengan orang Melayu dan telah beragama Islam. Orang Melanau itu terutama berkebun pokok mulung sehingga menjadi hasil besar yang diperdagangkan dalam negeri dan keluar negeri juga. Mereka itu ialah suatu puak bangsa yang taat dan patuh mengikut undang-undang negeri. Lalu, apabila orang kayan atau orang melanau itu hendak membangunkan rumah mereka pada suatu kawasan tanah, lebih dahulu tanah tempat hendak didirikan rumah itu mestilah disemah Caranya, mereka menyemah itu ialah pada tanah, digali mereka sebuah lubang lalu dimasukkan ke dalam lubang itu seorang perempuan serta dengan perhiasan manik-manik yang berharga iaitu dijadikan sebagai korban. Setelah itu barulah ditanamkan sebatang tiang pada lubang itu dan itulah tiang permulaan mendirikan rumah itu mengikut kepercayaan mereka dengan berbuat demikian hantu penunggu tempat itu tidaklah akan mengganggui penduduk rumah itu kepercayaan dan perbuatan seperti itu didapati juga pada orang Melayu dan lain-lain puak bangsa zaman dahulu Orang perbuatan mengorbankan manusia seperti itu tentulah tidak dibenarkan lagi Orang Melanau itu pandai pula menempa besi dijadikan alat perkakas, senjata dan sebagainya dan mereka pandai juga bertukang kayu, membangunkan rumah-rumah yang tegap serta membuat perahu yang teguh dan kuat. Dan yang ada di Sarawak itu asalnya datang dari Brunei kerana mereka telah melarikan diri dari pemerintahan kerajaan Brunei yang dipandang mereka telah menzalimi mereka. Orang kedayan itu beragama Islam dan tahu bercocok tanam. Dan murud itu pula ramai mendiami di limbang, terusan dan lawas. Warna kulit mereka kekuning-kuningan, bentuk kepala mereka agak bujur dan rambut mereka genjur dan keriting sedikit-sedikit. Adapun orang Iban itu ialah satu puak bangsa keturunan Melayu jati atau disebut dalam bahasa Inggeris Proto-Malays. Bahasa mereka seakan-akanlah bunyinya dengan bahasa Melayu mengatakan asal mereka datang dari bahagian barat Nusantara mungkin dari Sumatera atau gugusan pulau-pulau Riau Lingga. Kedatangan mereka ke Sarawak lebih dahulu lagi daripada kedatangan orang Melayu. Orang barat juga menyebut nama orang Iban itu Dayak Laut. Sebutan itu nyatalah tidak betul kerana orang Iban itu bukanlah sesuatu bangsa pelaut atau biasa diam di tepi laut. Ah. Orang Iban itu sederhana dan bersih orangnya. Hitung panjang tinggi mereka lebih kurang lima kaki tiga inci. Hidung mereka penyek, rambut genjur, bentuk badan mereka agak elok. Perempuan-perempuan mereka berbadan gempal dan cantik-cantik juga rupa mereka. Warna kulit kekuning-kuningan mata bulat hitam. resam mereka laki-laki iban itu tidak boleh beristeri lebih dari seorang budi bahasa mereka baik-baik orang-orang sekeluarga sesama sanak saudara dan orang berlaki isteri dalam masyarakat orang iban itu sangatlah berkasih kasihan dan teguh setia dahulu Orang-orang muda dalam masyarakat Iban itu sangatlah payah hendak mendapatkan istri kerana telah teradat kepada orang Iban itu yaitu seseorang laki-laki itu lebih dahulu melakukan pekerjaan mengayau yaitu menyembelih kepala orang dan kepala itu diserahkan kepada bakal ayah mertua atau bakal istri itu dan barulah pinangan laki-laki muda itu diterima oleh pihak perempuan. kerana masyarakat iban itu lebih mengutamakan keberanian dan kegagahan seseorang itu begitu juga zaman dahulu apabila seseorang daripada orang iban itu mati sama ada mati dibunuh atau mati kerana penyakit seperti biasa keluarga si mati itu pun sibuklah melakukan pekerjaan mengayau mencari kepala orang Jika yang mati itu seorang ketua atau penghulu mereka, ramailah anak buahnya yang pergi merayau ke sana kemari menjalankan pekerjaan itu. Perbuatan itu dilakukan ialah kerana mengikut kepercayaan mereka. Roh orang yang diambil kepalanya itu akan jadi pahlawan iaitu jadi pelayan kepada roh orang mereka yang mati itu. Tetapi sekarang perbuatan itu telah dilarang oleh pemerintah. itu sampai sekarang pun sangat gemar menyimpan pasu atau tempayan tembikar buatan orang Cina zaman dahulu yang disebut mereka Tajau. Ia dijadikan harta simpanan mereka dan jadi pesaka kemegahan turun-temurun sampai ke anak cucu mereka. Tajau-tajau itu dipandang mereka sebagai benda suci dan dihormati mereka. Ada antara tajau itu jenis yang baiknya sampai beribu ringgit harganya sebuah. Tangan Islam datang ke Sarawak, iaitu sebelum pertengahan kurun Masihi ke-15, telah ada juga orang Melayu yang belum beragama Islam datang dan diam di Sarawak. Mereka itu berasal dari Sumatera, terutama dari Minangkabau. Apabila agama Islam dibawa masuk ke Sarawak, mereka pun memeluk agama Islam seperti orang Melanau, Kedayan dan Bisaya juga. Sekarang orang Melayu di Sarawak itu ramai diam di Kuching, Sadong, Kelekak, Simanggang, Sibu dan ada juga lagi kampung-kampung orang Melayu di Tudilundu. Saribas, Muara Sungai Rejang dan juga di sepanjang rantau antara Tanjung Datu dengan Tanjung Sirih. Menurut sejarahnya, ada pun orang Melayu dan Minangkabau yang datang langsung memerintah di Sarawak pada zaman dahulu itu diketuakan oleh seorang daripada keluarga di Raja Minangkabau bernama Datuk Andi, gelarannya Raja Jarum. Datuk Andi sampai ke Sarawak itu, ia ada mempunyai beberapa orang anak yang telah dewasa dan lima orang daripada anak Datuk Andi itu telah diketahui nama mereka. Anak-anak Datuk Andi itu telah dilengkapi dengan angkatan masing-masing lalu disuruh oleh Datu Andi pergi memerintah ke beberapa buah tempat dalam negeri Sarawak. Yang tua perempuan bernama Datuk Permaisuri diletakkan oleh Datu Andi memerintah di Sarawak, Kucing, Sarawak. Anaknya yang kedua, bernama Datuk Kembali diletakkan memerintah di Saribas. Anaknya yang ketiga bernama Datuk Terawah memerintah di lembahan Sungai Samarahan. Keempat bernama Datuk Sabtu memerintah di lembahan Sungai Rejang dan anak yang kelima bernama Datuk Makam memerintah bahagian hulu Sungai Sarawak dan diam di tempat yang bernama Amperoh. Demikianlah ceritanya berkenaan dengan asal mulanya orang Melayu datang ke Sarawak lalu memerintah di situ.